Hippoman, this is the project PPR. PPR. Cepat cukup angkat ke panas dada. Brum brum, standby mambai, yeah. Panas. Yang kau bawa pada lantai dansa nona sanang ketawa. Bikin panas arena de nona nona bintang kemah. Siangkan malam ini jangan sampai kemana kau lemah. Sambil bandar moke terputar stoke. Goyang enak bikin kacau was tepat toke. Kepe rapat tu nona dorang goyang jangan kasih lepas. Atau tak eba epe starep bukan rakan kesta pasang badan kalau kami bu. This is a Mark V Golf GTI. Golf GTI Mark V. Kereta ni laju bro, timing. AC box, AC gearbox. Okay, Toyota Vios. VTEC gila katanya. Yeay, Satria. Thank you.
mesin. Proton Beza. Beza ke? Betul le. Speedpipe. Oh, Beza jangan main-main. Tak nak habis. Sampai pukul 5 tu banyak keluar tu. Enjoy tak? Apa yang aku boleh share, aku share footage-footage di Sepang Circuit yang panas ni. Guys, first of all, thank you kat semua yang telah subscribe channel aku, yang banyak support channel aku. Just channel aku ni actually, aku tahu kadang-kadang kena juga kutuk-kutuk. Tapi channel aku ni just nak memeriahkan lagi lah YouTube channel about motorsport dalam Malaysia ni. Itu je, tak ada niat apa. Aku tak ada nak compete dengan siapa-siapa. Banyak lagi yang power-power. So just nak meriahkan lagi channel YouTube. Itu je. Okay guys, yang selalu support, thank you.
yang belum subscribe, korang boleh subscribe, okay? InsyaAllah dengan subscribe yang naik, mungkin itu hari hit 10k aku bagi free gift. Kalau hit lagi 20k subscriber aku, mungkin aku akan buat lagi gift. Mana tahu, insyaAllah rezeki kita kongsi sama-sama, guys. Okay. Oh, terpesa. Motorsport semua ni. Motorsport Indian, Chinese, Malay. When come to motorsport, ya, yeah, unite. This is rare. This is rare, bro. Seriously. Shit, man. Bro, I think this is Satria. But korang boleh tengok ni, memang rare gila. Engine Honda memang terbaik, terbaik. Seriously, 4 throttle lagi. So interview, I just wanna know what make you buat Honda masuk dalam Satria, bro? Kenapa you masukkan engine Honda dalam unit Satria? Tapi engine, I think engine lagi mahal daripada body, eh. Bro, kalau kau tengok engine dia, aku rasa lagi mahal daripada body. This is very very rare. Seriously, Proton Satria, start cipu, engine Honda, bro, 4 throttle. Daripada mana, bro? Tengah bro. Sungai Buloh. Nama? Nama Hans. Hans. Bro, Hans from Sungai Buloh. With this very rare. Ini aku baru jumpa, jalan-jalan terjumpa. Berapa lama, bro, projek kereta ni? Baru hari ni start jalan. Baru hari ni tak? You dah start projek kereta ni berapa lama buat? Satu tahun lebih. Satu tahun lebih, eh? Seriously, bro, your car is memang gempak, rare. Owner, relax. From Sungai Buloh, Hans. You ada workshop lah? Ada workshop? Ini pun, man. This is the project. Ini projek ni, mekanik. Setahun, eh? You punya projek buat ni. But this is the result, memang gempak ah. What is your workshop? K2 Motorsport dekat Sungai Buloh. So, bro, siapa-siapa nak buat spek macam ni boleh jumpa. Jumpa tak? Lencai ni, lencai ni. Pit dah. Kit. Kit, bro. Kit, tapi tak nampak macam kit. Nampak macam dah besar ah. Cerita sikit lah, spek kereta ni, spek engine kereta ni. K-series lah, K24 lah. Piston Vesico, cam VPR. So, piston, Vesico, cam? PPR. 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 Dah dyno lah. Horsepower berapa? Tinggi lah, 25. Weh, 25 tinggi. Power. Seriously, this is. But overall tadi main dalam track, okay lah? Boleh lah. Boleh. Gearbox, what about the gearbox? You masuk sekali dengan gearbox? Siap naik. So, gearbox pun Honda punya gearbox. Serious, bro, serious. Kereta ni memang rare. US tengok pun goyang, eh. You don't mind, I take inside, eh. See, gearbox Honda. Fuck, man. Oh shit, my language. Roll cage, kereta power. See. Guys, this is the crew lah. For me, bagi aku, effort dia orang buat ni memang terbaik lah. Ni salah satu spesies yang sangat-sangat rare. Malaysia boleh. Yeah, Malaysia boleh. Nice. Bro, macam aku cakap lah,
jalan-jalan terjumpa satu, memang akan jumpa satu projek spesies yang sangat rare. So macam apa yang aku jumpa hari ni lah. This is memang aku cakap idaman. Aku rasa banyak geng-geng motorsport nak buat macam ni. You can see dengan rim dia, brake Brembo, estimate horsepower 250 horsepower, not bad for NA. With the body ringan. This is what good about motorsport eh. Kita semua sama. Share idea and share experience. So memang lepas bagi aku. Puas hati saya dapat jumpa. The feeling kalau kau dapat jumpa kereta-kereta macam ni memang wow. Aku rasa teruja. Tengok dalam dia pun very detail. Best, best. Tire is 245 40 70 70.